Waalaikumsalam. Okay, so kita mulakan kelas kita dengan kita Al-Fatihah. Okay, so kita sambung balik apa yang kita dah belajar last week. Okay, so saya ah uh, saya repeat balik tentang continuous beef flesh beef lah. Eh. So ada beberapa ada class eh yang uh, menunjukkan tentang fringe beam ni a uh, iaitu yang antara yang penting ialah kita kena determine eh uh, kita uh, dalam class 5.3.2.1 is it to specify the effective fringe with BEF as following. So dia bagi formula ni lah iaitu BEF adalah BW campur dengan summation of BEFF. Dan dia mesti less than B. Maknanya kalau dia more than B, kita ambil nilai B. Ha, macam tu. Whichever is laser lah. kan Whichever is laser. Di mana BEFF1 ni adalah 0.2B1 BI plus 0.1 LO. So dia bergantung kepada di mana span kita. Maknanya bagi for, for continuous beam, span dia akan berbeza. Kita ada mid span, kita juga ada outer span, kita ada end span kita. So end span yang kat ujung lah. Kan? Okay, so bila kita tengok kat sini, LO kita bagi end span ialah 0. Uh, 0.8 nampak tak 0.85 tapi kalau LO bagi mid span 0.7 so dia ada different kat situ lah so different kat situ mempengaruhi kita punya nilai LO kat sini so bermakna kat situ kita, kita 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 kena be careful kat mana tempat yang kita nak design. So for continuous beam ni memang kita kena buat repeating design yang banyak lah. Dia bukan satu kali design. Bermakna kita kena design kat expand, kita kena design kat midspan dan also kita we have to design uh, dekat apa tu kat support. Ke support ingat kita yang saya cakap it is a hogging. Kalau kat midspan, kalau kat midspan dia adalah sagging kan, sagging moment. kalau, uh, kalau kat apa kan? okay? uh, uh, support dia adalah hogging. So apa yang dimaksudkan kat sini BII ni BI ni adalah jarak BI ni adalah jarak Ataupun B1 ni, B1 dan B2 ni adalah jarak So kalau kita tengok yang ni, pula adalah a cross section Yang bawah ni adalah cross section, eh, kalau kita tengok dia adalah cross section So cross section ni Dia bergantung lah Sebab macam kadang-kadang kita perlu design Benda beam tu dia ada selari Selari kan, parallel Jadi kita pilih satu je, kita pilih satu design tapi kita pilih satu beam je maksudnya kata kita pilih beam yang tengah-tengah tapi dia ada beam lain yang bersambung lah macam dalam kes ni maksudnya kita cuma nak design beam yang ini saja. tapi beam yang bersebelahan dan bersebelahan ni ha. so ini yang kita kena consider ni yang kalau dalam istilah dia selalu kalau ada soalan dia kata situ the beam space ha, dia kata space maksudnya jarak antara beam dengan beam ini ni beam space lah ha, selalunya ha. kalau beam span ha, ni, lah. ni span of beam span of beam maksudnya jarak beam yang uh, yang kita nak design maknanya continuous beam yang kita nak design so itu you kena betul-betul faham apa beza dia lah so b1 ni adalah uh, actual flange maksudnya kalau kita tengok uh, this is slab sebenarnya atas ni sebenarnya slab jadi the slab part ni uh, kita pun tahu kan kita transfer the slab loading to the beam jadi kaedah dia kita gunakan kaedah transferring uh, of beam punya uh, kaedah lah iaitu kita tengok dia sama ada beam kita ni one way spanning ataupun two way spanning kan. So kita check uh, biasanya macam tu. Jadi kalau dalam kes macam ni maknanya kita akan transferkan all the loads yang yang sepatutnya lah uh, dan kebiasaannya dia memang half lah separuh daripada slab ni. maknanya kalau slab ni panjang macam ni separuh daripada ni dia akan jadi Uh, akan ditransferkan ke B ini eh akan ditransferkan ke B ini so that's why kat sini B ni menunjukkan ialah jarak setengah kepada dia uh, dan juga jarak setengah B2 jarak setengah kepada antara B ni dengan B ni Okay, so total of this B1 capa BW dan B2 ni dia adalah nilai B ataupun kita namakan dia sebagai actual flinch eh actual flinch so that is the formula lah Eh, dan ni adalah lagi uh, ringkasan ha, Tapi kalau bagi LPM dia lain sikit BW, uh, B, B dia cuma satu je Sebab dia ada orang kata apa satu kepak je ha, Macam tu di satu je jadi kita cuma Satu je lah yang kita kena consider Tapi formulation dia boleh tengok lah kat sini ya. okay, Stress block analysis hari tu kita dah bincang Kita akan more focus on the uh, Di mana neutral exists Lies in the flange And bila dia lies in the flange, so dia akan membentuk stress block yang sama seperti kita buat rectangular beam. Iaitu dia cuma ada satu, uh, force, yang uh, eh? satu force yang bertindak di compression. Satu force yang tidak di compression iaitu FCC. Hmm. Kalau dia jatuh lies uh, below the flange, uh, below, below the flange, maksudnya dia akan sampai, dia akan tarik sampai ke bawah jadi bermakna area yang bawah ni akan ada satu FC bawah saat ni. tapi FC bawah ni FC in web. Uh, dia masih lagi uh, force concrete incorporation masih uh, force concrete incorporation tapi force concrete incorporation in web yang atas pula force concrete compression in in flesh ah uh, dia jadi dua so agak complicated sikit okey so kita tak fokus sangat pada yang tu now let's say we just uh, assume that our stress block is ah uh, lies within the flesh lah uh, maksudnya dia duduk kat tengah di antara flesh kita dalam flesh kita ni ah uh, so stress block tu berlaku kat situ Okay. So, saya ringkaskan. So, this is the uh, equation lah uh, untuk kita nak design the flange beam. Eh? So, basically kita tengok dia punya keadaan sama ada M neutral in the flange ataupun neutral exist in the, um, in the web. Eh? So, kita carilah macam biasa kalau kita check M, M, M tu maksudnya design moment, moment yang kita kenakan terhadap kita punya beam ni. Kalau dia less than MF. So kita kena cari dia lah like MF ni. ah MF ni. So MF ni kita tengok formula dia sama je. 0.567 fck B. Cuma beza dia B kali H. Aa, beza dia kat sini je lah. Dia ada HF kat sini. Maksudnya kita gunakan height of haa flange. Ataupun thickness lah senang kita. Apa ya. Lepas tu tolak kali dengan D tolak 0.5 HF. Aa, so ni formula yang menunjukkan haa M kita ni dia lies in the uh, in the flinch ataupun lies in the web. Eh? So in case M is less than MF bermakna dia tak less lies the flinch and then kita akan proceed lah to calculate the K, the K, the Z dan the AS. ah um, macam tu. Okay. Kalau kata sebaliknya uh, Boleh lah kalau kata sebaliknya tu jadi sebaliknya Dia sebenarnya akan berada di web lah uh, At this time maksudnya kita tengok formulation dia agak panjang sikit lah jadi kita, kena kali, kita kena cari nilai delta F Tapi everything sebenarnya ada kat sini lah So in case kalau kata soalan ni berlaku juga ada nilai di web Maknanya formulation ni mesti kena ada lah kat dalam appendix kita So kita kena cari nilai beta F Kemudian kita kena cari mbal yang baru Eh, Kalau tadi mbal ni kita consider sebagai nilai mf ni kan Okay so sekarang kita cari m yang baru. Kemudian kita kena buat comparison. Uh, lagi sekali buat comparison. Kalau m kecil daripada m Bermakna dia compression reinforcement is not required. eh, Maksudnya dia singly lah. Okay, kalau kata dia besar daripada m bar. Uh, macam ni lah. So kalau dia, dia kecil daripada m So bermakna compression reinforcement is not required. Uh, dia singly. Dan kita cari S. Tapi S tu bukan macam kita cari biasa-biasa tu. Uh, dia lain sikit panjang sikit formulation dia. Uh, okay. Ah uh, kalau kata M lagi besar daripada M bar eh, yang kita kira tadi bermakna kita ada compression enforcement so we need to calculate the area of compression enforcement dan juga tension enforcement. So ni formulation dia lah. Eh. So kita tak buat derivation kat sini untuk yang ni sebab dia agak ah uh, ni sikit. Okay. So uh, kita terus proceed ke bentuk. Uh, Okey, contoh. Contoh untuk nak cari effectiveness. Ini ada kat dalam buku uh, Injil Salih tu. So, ini adalah cross section. Eh? Okay. So, ini cross section. Yang ditunjuk gambar ni is a cross section. So, dia nak menunjukkan ada dua cross section. Cross section A dan cross section B. So, bermakna ni dua beam. So, beam A dan beam B. Uh, a ni beam dia panjang lah. Maknanya panjang. So, dia dengan beam keadaan beam A ni Beam A ni span dia ialah 600 meter dan dia adalah continuous. so dia nyatakan ni continuous beam bukan simply supported. Sebabnya kalau simply supported, LO kita tu sama dengan 1.0 terus ambil je. kalau simply supported. Tapi continuous tadi tadi yang kita dapat nilai dia LO berbeza. Eh, LO dia kalau untuk apa tadi yang kita tengok kat sini. masa kat sini kan LO dia adalah 0.85 untuk end span 0.7 untuk uh, mid span uh, macam tu. Tapi kalau disiplin supported terus ambil kosong 1.0. Uh, dia lain situ eh. Jadi ini contoh effective range. So untuk L dan juga untuk TB. Eh. Uh, kita boleh nampak lah kat sini dia dah bagi lah information dia. So dia nak cari apa nilai BEF kat sini lah. So nilai BW nilai yang kat bawah ni BW. Lepas tu nilai HF adalah slab thickness. Kemudian H ni adalah nilai kita punya beam kita punya thickness. Uh, kita punya height lah, height of the beam. So dia kena cari. Dalam kes ni sebab dia L beam, <coughs> dia cuma ada nilai B1 saja. B1 kat sini dia ambil macam mana? Sebab dia ambil jarak ni. 3000 ni kan? Ha, 3000 tolak dengan 250. 250 ni nilai apa? Nilai iaitu separuh daripada sini. Separuh daripada sini 200, 250 bagi 2. Tambah dengan separuh daripada sini. 250 bagi 2. Sebab kita nak cari panjang B1 tu adalah panjang daripada sini sampai ke tengah-tengah ni. Ha, berapa panjang dia? Ha, sedangkan kita tahu jarak dia yang ini 3000 sampai sampai ke ha, apa tu sampai ke tengah-tengah beam. 3000 sampai tengah-tengah beam. Jadi that's why kita kena tolakkan dengan jarak beam yang kat sini lah. Separuh daripada beam sini dan separuh daripada beam sini. So luckily dalam kes kita beam kita saiz sama. Maksudnya, dua-dua BW dia 250. Sini 250, sini pun 250. So, that's why dia buat sini 3,000 tolak 250 bagi 2. Kalau kata tak sama, maknanya you kena carilah. Katalah leksis satu lagi 300 kan. So, you kena buatlah 3,000 tolak 250 bagi 2, tolak 300 bagi 2. Macam tu. And then bagi 2. Ha. So, kita dapatlah nilai dia kat sini. 1375. 3, 7, Okay, tapi dia tak ada B2. Dia tak ada B2. Dia cuma ada B1 saja, So dia tak ada B2. And then LO disebabkan dia dimension dalam ni dia adalah continuous beam. So LO dia ialah 0.7L. Uh, dalam kes ni dia consider sebagai uh, mid span lah. Span yang tengah-tengah. Okay mid span. Jadi mid -span. Uh, apa tu apa interior span. Interior span. Jadi uh, since kita consider sebagai span tengah-tengah interior span kita ambil 0.7L. So kita buat 0.7 kali 6,000. Ya, dapatlah nilai LO. So, kita kira lah. Maksudnya 0.2 BI tambah 0.1 LO. Must be less 0.2 LO. Eh, mana satu yang lagi kecil lah. So, kita kira kat sini kita dapat nilai dia 6.95 dan L, uh, apa tu? S, uh, L, apa 0.2 LO pula 8.40. So, bermakna kita ambil 6.95. Eh? Ha, ah, tujuan dia apa? Whichever is sebenarnya. Formula kalau macam ni, mana satu yang lagi rendah? Kalau mana kalau 0.2 LO ni lagi kecil daripada nilai 0.2 BI plus 0.1 LO ni, so kita kena ambil yang 0.2 LO tu punya punya value. Faham tak? Okay. Ha, ah, macam contohnya, katalah kita kira ni kita dapat nilai dia dapat 900 tentunya Ha, ah, so 900 dengan 840 dan kita ambil 840. macam tu lah sebagai B1 kita. Okay. Jadi kita ada B1 saja, kita tak ada B2 sebab kepak dia cuma satu je kan sebab dia betul L. Uh, then kita boleh jadi B efektif lah. Uh, b, B sebenar kita kena campur lah. B, 1 campur B2 campur BW. Maksudnya nilai yang sebenar lah. Daripada sini sampai sini itu B sebenar. Okay. So B sebenar adalah 1625 lah. Yang kita kira ke atas tadi. Eh, maksudnya uh, B1, b 1 1375 tambah dengan BW. Nah, nilai kita punya support lah uh, apa, tu, BDA, apa tu Beam apa tu bim kita width of beam kita iaitu 300 jadi 1 1375 tambah dengan uh, 250 sorry 250 atau uh, tambah dengan 250 okey so kita dapatlah 1625 macam tu and then effective range beff tambah dengan bw uh, mesti less daripada b actual so b actual tadi kita dah kira dapat 1625 Uh, BEFF ialah 695 tambah dengan kosong sebab B, kita cuma ada satu B1 aja kan kita tak ada B2 lepas tu dengan 250 thickness of, web, uh, apa thickness of web width of web dapatlah 945 so 945 dengan 1625 bermakna B efektif kita ialah 945 sebab dia lagi kecil daripada 165 okey boleh uh, lepas tu uh, tak clear sangat ni nanti kalau ni kalau you ada buku you uh, carilah gambar yang lebih clear sikit untuk beam B kita punya bentuk T flange lah ha, Ini dia banyak sikit lah proses dia Maknanya kita kena cari BW 250 B1 kita lagi sekali kat sini Jarak dia ialah Yang belah kiri 3000 Jadi dia buat sini 3000 Tolak 250 bagi 2 Dapat 1375 B2 3500 Sebab kita tengok jarak dia 350 kan So 3500 Tolak 250 bagi 2 Dapat 1625 So 1375 1625 Macam tu LO kekal sama 0.7L dapat kosong-kosong. Dan kita kena cari BEF1 dan BEF2 lah. BEF1 maksudnya masukkan aje lah formula 0.2 B1 0.2 kali 1.375 plus 0.1 kali dengan LO. So dapatlah 695. Eh? Dan dia kecil daripada 0.2 LL. Uh, 0.2 LO iaitu 840. So kita ambil 695 lah. Itu belah kiri. Belah kanan pula B2. B2 maksudnya ni B1 lah. Ha, macam tu. Ni B1 ni B2. Yang ni B2. So B2 pula kita kira gunakan nilai 1625 ni. Eh, kali dengan 0.2 tambah 0.1 kali dengan 4200 dapat 745. Ha, dia besar sikit kan? Sebab apa? Sebab supaya dia pun jarak jauh ni 350. 3,500 ni 3,000. Jadi yang BLL ni Uh, B, B, L. B, 2 ni kita dapat 745 Okay. So total up efektif dia adalah um, uh, B, e, untuk 1, 695. B, e, untuk 2 adalah 745 Dia ringkaskan balik lah. Eh, dia B actual ialah B yang sebenar lah. B sebenar Maksudnya Jarak daripada sini Sampai ke sini Ah ha, tu B actual Half daripada sini Sampai ke sini Ini adalah B actual So B actual Kalau ikutkan adalah nilai uh, Tadilah uh, Yang dia dapat kat sini Iaitu nilai B1 Yang kita dah kira kat atas B1 tambah dengan B2 Lepas tu tambah dengan BW ha, Sebab tadi awal-awal B1 B2 tu Dia berdasarkan nilai actual kan So B1 tambah B2 Tambah dengan BW So kita dapat B actual Adalah 3250 Alright So effectively ialah kita campurkan summation of the B1 dengan B2 tadi tambah dengan BW. So 695 tambah 745 tambah dengan BW 250 dan kita dapat 1690. Di mana dia lagi kecil daripada uh, B actual 3250. So bermakna ini adalah kita punya nilai 1690 adalah B effective kita. Boleh? Faham? Nanti kita akan tengok lagi contoh satu lagi macam ni Tapi yang ni, ni kita nak tunjukkan macam mana Kalau kita punya flash beam uh, Center to center tak sama nah, Maksudnya antara beam ni ke beam ni Antara beam ni dan ke beam ni Tak sama jarak dia Maksudnya ni jarak dia 3000 Ni jarak dia 3500 Dan perbezaan jarak ni juga menyebabkan T beam kita dia tak Betul-betul T lah uh, Dia tak jadi betul-betul T Dia akan uh, panjang sebelah Macam tu sepatutnya Uh, jadi bermakna kalau kita tengok B1 nilai dia 1375, B2 nilai dia 1625. So dia ada different kat situ. Jadi kan nampak kan? Dia ada different kat di situ 1375 dengan 1625. So dia ada different. Uh, jadi dia menyebabkan uh, kes macam ni akan menyebabkan berlakunya torsion. Uh, nanti kita akan belajar masa selepas hari raya. Okey. Uh, untuk sampai peringkat, tengok B efektif ni okey tak? Ada apa-apa nak tanya? Okey, Okey ke? Okey, tak jawab tu. Kira okey lah tu. Alright. So, uh, dia dekat nak raya kan. Pukul 4 dah ni dah. Dia dah memang mood dia tu dah hilang lah. Tak apa. Alright. Uh, so ada beberapa latihan lagi lah kat sini eh. Uh, beberapa latihan. Cuma sekarang kita nak tengoklah latihan-latihan ni kadang-kadang dia ada macam bila you dapat soalan. Eh, macam contoh kalau kita tengok soalan, uh, soalan latihan yang saya bagi untuk week 3 sampai ke week 4 tu. Eh, macam soalan question 2. Question 2B. Eh, macam dia cakap, a span of T or flange beam and slab system of a structure is made of beam space at 3 meter with clear span of 7.2 meter. Maksudnya ada dua nilai kat situ. Space and clear span. Space and span. Uh, apa maksud dia tu? So kat situ kita kena identify. Eh, maksudnya bila dia kata span, Uh, spend, span spend. Uh, yang ini soalan ini macam tak berapa betul sangat saya rasa. Uh, kalau bila dia kata space tu, space tu ialah bermakna beam dengan beam, jarak beam dengan beam. Macam nilah. Uh, beam dengan beam ni ni selalunya kita guna dekat istilah space lah. Jarak antara beam dengan beam. Tapi mana satu kita nak design? Biasa kita mungkin uh, dia kata okay, design beam yang tengah contoh ataupun dia kata design beam yang hujung contohnya. Maksud so, ni beam yang kita kena design. Cross section dia macam mana? Cross section dia kita akan tengok ikut tepi ni. Nah, ikut tepi ni. Ha, macam ni lah macam yang kat bawah ni. Ni adalah cross section dia. So cross section kita tengok kat tepi ni, kita tahulah maknanya beam yang atas dengan beam yang bawah kena design sebagai L beam. Okay. Tapi beam yang tengah-tengah kita kena design dia sebagai T beam. Maksudnya T beam ini sebagai L beam macam tu. Nampak tak? Okay. Uh, so space tu itu bermakna ya. Eh? Jadi maksudnya jarak dia macam ni 5 meter ke 5 meter. Span ha, ni yang macam ni 7 meter span, so apa yang kita nak design ialah beam span lah, maksudnya kalau kita nak design, macam ni katalah dia SLC supported so maksudnya kita nak design untuk beam yang sepanjang 7 meter ni, nak check deflection ke nak, nak apa L untuk yang, yang L untuk design kita semua akan menggunakan 7 meter ni, ha, macam tu ha, ni adalah beam span kita Berbanding dengan yang tadi, space tu. Space tu sebenarnya nak tengok pada cross-section kita saja. Tujuan dia apa? Tujuan dia lebih nak cari nilai be-effective nanti. Once kita tahu be-effective, barulah kita boleh design. Okay, so ni contoh soalan lah. Jadi ada beberapa bentuk soalan yang nanti you all boleh tengok. Nanti masa dah buat latihan baru nampak lah apa beza dia. Okay, so sekarang ni, sebab kita cuma ada satu jam je, so saya nak fokuskan kepada exercise yang ni. Ini exercise yang terakhir. So dalam soalan ni, kita ada FQ1 show the floor plan of a typical building by considering the data given analyze B3A D for maximum design moment and design shear. Assuming the imposed variable action is 4 kN per meter using appropriate method. Okay, maksudnya yang pertama ni is analyze. So analyze ni yang saya nak highlight je lah. And B dan C yang saya tak nak highlight sebab dia adalah design. Maksudnya once you dah tahu bending moment maximum, you tahu shear force maximum, then you can proceed your design. Okay. Ah uh, tu dia, tu Okay, so now kita tengok kita punya floor plan. So basically ini adalah floor plan kita. Jadi dalam soalan tadi dia suruh kita design beam mana? Dia suruh kita design beam yang 3A B yang saya dah kali merah ni lah. Tak nampak sangat aku eh. Okay, saya kalikan merah. So bermakna kita nak kena design beam ni eh dengan dia punya ah ha, dia ada info lain yang dia bagi iaitu beam ni 550 kali 300 size beam. Okay. Kemudian dia kata atas beam ni ada slab. Sebab kita nampak kat sini ada simbol one way spanning Dan dia ada tulis sini 150 bermakna thickness of slab. Bermakna thickness of slab adalah 150. Macam tu. Alright. Uh, lepas tu beam ni apa cross section dia? Since beam yang 3 ni sebab dia duduk tengah-tengah. Jadi dia jadi bentuk T lah. Kalau kata kita design beam 5 ataupun B1 dia jadi bentuk L. Okay. Boleh. Okay, so daripada info kat sini, kita boleh tengok oh, apa yang kita nak kena design. Dia kata beam 3 AD. So bermakna kita boleh tunjuk, oh this is the continuous beam yang kita nak kena design iaitu antara A ke D. So beam dia ialah A, B, C, D. Inilah beam yang kita nak kena design. Bermakna kita akan letakkan longitudinal, longitudinal reinforcement kita along the beam ni, sepanjang beam ni. Uh, dekat bawah tu kan. Tension reinforcement tu. Akan kita letakkan sepanjang beam ni. Uh, macam tu. Cuma dia ada beza sikit lah. Sebab dia ada shaking and hogging eh. Dalam sistem continuous beam. Tapi itulah yang kita akan buat. Uh, dalam segi design kita. Now we have to analyze. Ada beberapa benda yang kita nak analyze lah. Daripada information yang kita dapat ni. Okay. Macam contohnya. Uh, okay. So kita akan analyze beam ni lah. Okay. So saya nak bila you analyse ni, you highlightkan kepada beberapa benda ni lah. Eh, antaranya, okey. Ini memang saya anu uh, je lah. Okay. So, mula-mula bila, bila kita dapat soalan macam ni, kita kena fahamkan apa mana satu span, span, mana satu space. Kan? So, kita dah faham tadi. Maksudnya kita dah tahu kita nak kena design apa. Kita nak kena design. Jadi, kita kena sketchkan dulu. Kita sketchkan dulu beam yang kita nak design ni. Beam yang kita nak design ialah beam tiga A ke D. Eh, so kita sketchkan aje lah. Eh, nah, kita ada satu, dua, tiga, empat. Macam tu. Bermakna kita perlu cari apa? Kita akan cari W kat sini iaitu kilonewton per meter. Ini target kita lah. Eh, kita akan ada A, B, C dan D. Eh. Kemudian kita tahu beam kita dia punya length dia ataupun span dia ialah 8.5 meter for each span. Maksudnya setiap span adalah 8.5 meter macam tu. Dan kita tahu juga yang beam kita ni tadi dia kata size dia lah 550 kali dengan 300. Okay, macam mana rupa 500 kali 550 kali 300? Dan kita kena balik kepada cross section. So maknanya step yang kedua ialah kita kena sketch kita punya kita punya cross section. Okay. Cross section. Cross section tadi kita dah nampak kan? Dia arah macam tu bermakna dia adalah bentuk T-beam. Eh? Dia bentuk T-beam. Dan apa info yang kita dapat? Tadi dia kata 300. So 300 ni adalah kita punya BW. Eh, 300. Kita punya BW. Apa lagi info yang dia cakap? Tadi dia ada cakap yang slab kita. Eh, slab kita. Thickness dia adalah 150mm. Okay. So bermakna HF kita adalah 150mm. Apa lagi yang kita tahu? Kita tahu, kita tahu kita punya height of beam ialah 550. So height of beam tu dia mesti daripada slab ni sampai ke bawah iaitu 550 mm. Okay. Tak cantik pula. Saya 550. Macam tu. So kita dah tahulah. Jadi apa yang kita kena ada ialah kita kena ada B effective. Okay. Be effective ni masa bila nak guna masa design. Maknanya sepanjang kita design kita akan gunakan nilai B effective. Tapi kita ada dua satu lagi nilai. Nilai yang kita namakan sebagai B actual. B actual tu yang mana? B actual tu ialah jarak antara beam dengan beam kita tadi. Tadi 3.75 kan? Ingat tak tadi kat sini? 3.75. Okay. So antara sini ke sini tadi 3.75. 3.75 macam tu. 3.75. Jadi bermakna tadi kita kita lukis macam ni lah. Lukiskanlah semua lukisan ni. Yang letak cantiknya. Okay. So kita nak design beam yang ni kan? Kita nak design beam ini. ni. So kita tahu yang bermakna transferring of load bagi slab dia mesti bahagikan. Ha? Mesti bahagikan, mesti transfer. Di antara dua. Sama ada dia transfer by one way spanning ataupun two way spanning. Dalam kes kita, slab kita memang one way spanning sebab kita punya span tadi kan so kalau kita kira sendiri pun nak buktikan kalau dia tak cakap pun dia one way spanning ke two way spanning kita boleh buktikan sebab kita tahu ly over lx mesti besar daripada 2 kalau untuk one way spanning so dalam kes ni memang confirm one way spanning jadi bermakna half of this slab antara tadi nombor 3 kan ni nombor 2 ni nombor 4 so antara beam 3 dengan beam 2 half of the of the slab ni dia akan transfer pergi ke kita punya beam yang kita nak design Okay, ah ha, macam tu. Ha. Okay, jadi maksudnya 3.75 lah sedang cerita. Ha, 3.75 tu adalah B actual kita. Okay, jadi B actual kita gunakan waktu kita nak kira loading nanti. Ah, ha, tapi untuk kita nak kira nak design, kita kena cari B efektif. Apa B yang efektif untuk kita nak design as a B? Maknanya slab tu as a beam. Maknanya kawasan lain, kawasan lain tu nanti kita design uh, for a beam. Ah, uh, for a slab. Kita design as a slab. Okay. Now, uh, dah dapat yang kedua, kita dah dapat sketchkan cross section. Inilah cross section yang kita nak design. Eh? So, kita boleh terus pergi ke tiga iaitu kita nak cari nilai be efektif kita. Okay, cari B efektif. Okay, untuk B efektif ni, saya pecahkan dia kepada dua. Satu cross section AA, satu lagi cross section BB. Ada beza tak? Sama je, dua-dua T-beam. Tapi apa yang berbeza dia? Efektif dia akan berbeza. Disebabkan, disebabkan dia adalah continuous beam. Jadi dia punya effective length dia tak sama. Ha, tadi dalam awal-awal tadi kita ada bincangkan. Effective length bagi end span, maknanya LO bagi end span, bagi end span adalah 0.85L. Eh, maksudnya 0.85 kali dengan 8,500 kita dapat nilai dia 7,225. Ha, macam tu. Ah uh, itu adalah effective length bagi a uh, bagi end span. Tapi bagi mid span, bagi uh, apa ni bagi span apa? middle span. Bagi middle span. Okey, middle span LO dia adalah sama dengan 0.7L iaitu 0.7 dengan 8500 kita dapat nilai dia adalah a uh, 5950. 5950 mm. So ada beza kan? Haa ada beza. Sebab dalam calculation of B effective dia akan melibatkan nilai LO. Okay? Haa macam tu. Okay so sekarang kalau kita tengok kita tengok pada cross section AA so bermakna kita dapat LO kita adalah tadi dah kira kan? 7225 mm. Eh? Ha? 7225 mm. So now kita nak cari apa B1. B1 tu yang mana? Yang ini. Yang mana? B1 ni adalah yang jarak sebenar dia. Jarak sebenar. Maksudnya yang tadilah kat sini ni. Ah, ha, ni ni ni. Kalau kita tengok sini, ni yang ni kan saya padam ni. Okay, kalau kita tengok sini, ni nombor tiga. So antara jarak sini ke sini. ah ini adalah B1. Lepas tu B2 pula jarak dari sini ke sini. Yang ah, ni B2. Ah macam tu. So B1 adalah jarak yang itu. Jadi dalam kes ni saya buat B1 adalah sama kan. 3750. Eh, iaitu span kita. Jarak ni lah. Maksudnya keseluruhan ni lah. Antara beam to beam tadi. 3.75 kan. Jadi eh, 3750. Tolak dengan. Saya buat untuk kedua-dua beam, kiri dan kanan. Maknanya 300 bagi 2, tolak 300 bagi 2. So luckily kita punya case ni dia sama. Maknanya beam yang spanning yang arah horizontal ni, semua saiz dia 550 kali dengan 300. Jadi saya boleh je lah buat tolak 300 bagi 2, tolak 300 bagi 2, bahagi 2. Uh, so kita dapatlah setengah ni, dapatlah nilai B1 ni. Okay, dapat nilai B1. So bermakna kat sini kita dapat nilai dia 1725 mm. Eh? Okay. Ha, serupa juga dengan B2 Sis benda ni benda yang sama Kiri dan kanan spacing dia pun sama Jadi kita boleh kira je dan kita dapat nilai B2 adalah samalah 1725mm Saya tak nak tunjuk lah calculation dia dah Okay Now kita kena cari B effective pula B effective ni ada B So B effective I ni adalah 0.2 BI eh, BI tambah dengan 0.1 LO dan dia mestilah kecil eh. Ataupun whichever is laser dengan 0.2 LO. Uh, kita kena tengok macam tu. So kalau kita tengok B effective 1. Untuk 1. Maksudnya 0.2 kali dengan BI tadi. Kita dapat berapa B1? 1.725 kan. Kali dengan 1.725. Tambah 0.1. Kali dengan uh, LO. LO sebab kita gunakan S-Pen. 7.225 kan. 7.225 jadi. 7.225. Okay kita akan dapat nilai dia adalah 1067.5 dan nilai dia adalah kecil daripada 0.2 kali dengan berapa tadi 7225 7225 dan kita dapat nilai dia adalah 1445 so since dia memang kecil 1067 lagi kecil pada 1445 bermakna BE efektif 1 adalah 1067.5 ha, macam tu so BE efektif tu BE efektif 2 sama disebabkan kita punya jarak antara antara spek apa beam 3 dengan beam 2 sama je dengan jarak 3 ke 4 sebab dia sama tak macam contoh tadi yang saya tunjuk contoh yang ni dia sama 3.75 juga so kita boleh consider nilai dia memang samalah. lah ha, 1067.5 juga dan dia kecil daripada 1445 ok so then kita settle untuk be effective, the effective, the effective one lah Now kita kena cari B actual. B actual eh, ataupun B lah. ah ha, B actual. B actual ialah nilai B1 tambah B2 tambah B W. So B1 tadi kita kira 1725 kan. 1725 tambah 1725 tambah dengan 300. So nilai dia ialah 3750. Uh, ha, dia balik-balik kepada nilai ni lah. Nilai jarak sebenar kita ni lah. 3750. Maksudnya antara jarak sini ke sini Ha, dia memang 3750 tu jadi menggosok. Itu adalah pH 2. Maksudnya jarak jarak apa sebenar T-slab kita ni tadi. Eh? Tapi B efektif apa? Ha, be efektif kena kira. So B efektif adalah sama dengan summation of B efektif I tadi tambah dengan B W. So be efektif Y tadi dapat 1067.5 tambah 1067.5 tambah dengan 300. So kita dapat nilai dia 2, 4, 3, 5 dan dia kecil daripada 3, 7, 5, 0. So inilah kita punya nilai B efektif yang kita akan guna dalam design kita iaitu 2, 4, 3, 5 mm. Okay, boleh? Dia laju sikit lah hari ni. Saya tak pernah tak awak dengar balik semula sebab saya dah record. Okay. So untuk BB pula, untuk BB pula apa yang different? Dia punya LO lah because LO dia adalah apa, -apa tadi? kita dapat 595 5950 okey so bermakna kita masih kekal nilai B1 dan B2 eh B1 kita masih kekal lagi kita gunakan aa, uh, sebab dia jarak yang sama iaitu 1725 1725 mm eh B2 pun sama 1725 mm okey apa yang beza dia aa, uh, BEF lah aa, uh, BE efektif kita BEFFI iaitu uh, B, B1 B efektif 1 adalah sama dengan uh, 0.2 uh, B1 tambah dengan 0.1 LO iaitu 0.2 kali dengan B1 tadi. B1 B1 1725 1725 1725 tambah dengan 0.1 kali dengan LO. ha LO kat sini lain beza 5950. So dia dapat kat sini 595 kosong. Jadi akhirnya dia dapat kat sini 940. Dan dia kecil daripada apa? 0.2 kali dengan LO lagi sekali 5950. Alamak, dah penghujung rupanya. Dia kecil daripada uh, 0.2 kali dengan 5950 iaitu nilai dia adalah 1190. 1190. So, maksudnya dia kecil daripada 1190 macam tu. Okay. Haa. Uh. Lepas tu, B efektif tu, B efektif tu pun samalah. Okay. B efektif tu pun sama, kita dapat nilai dia 940 dan dia kecil daripada 1190. Ah, ha, macam tu. Okay. So, bermakna, bermakna kita punya B efektif untuk section B adalah 940 tambah 940 tambah BW kita 300. So, kita dapat nilai dia adalah Uh, apa apa nilai dia adalah 2180 dan dia kecil daripada nilai B sebenar lah B sebenar sama juga macam tadi iaitu 3750 so bermakna kita punya B efektif adalah 2180 untuk untuk cross section B ni untuk yang kat tengah, -tengah ni span okey boleh boleh ke tak? jawablah sikit keep pun kita boleh. Alright, cantik. Okey, uh, lagi kita boleh laju lagi. <laughs> Okey, so sekarang um, kita terus pergi ke loading. Okay, jadi kan, ni benda yang kita kena buat lah tadi. Semua benda-benda ni ni analyze dia banyak benda kan. Uh, jadi sekarang kita baru pergi ke loading. So untuk loading dia akan balik kepada size BW kita uh, B, B actual kita. Maksudnya kalau sini tadi BW ialah ialah 300, okey. Jadi BF BF okey. Ah. Uh. Okay, ini adalah berapa tadi? Hmm 150. Okey, yang ini pula yang bawah ni kita letak 400. Eh? Sebab dia semua tadi total dia 550 kan. Okay. Lepas tu yang ni pula kita ambil yang sebenar. Yang sebenar tadi B iaitu 3, 3750. Okay. So kita back pada soalan. Soalan tadi kita dia cuma bagi kat kita variable aja. Eh? Variable aja. So variable action yang dia bagi kat situ ialah 4 kN per meter square. Okay per meter square. So lagi sekali macam saya cakap bila kita ada B yang macam tu eh, So bermakna eh, 4 km per meter square Yang kita nak design tadi B yang ni kan B nombor 3 tadi So bermakna half daripada B slab ni Akan ditransferkan pergi ke sini Jadi area ni meter square ni bermakna apa Inilah area yang atas ni ha, Kita imposekan the load tu Pada area atas ni Okay so dia kat sini maksudnya 3.75 ni lah Kali dengan Kali dengan 8.5 kita ha, Bagi setiap span kita 8.5 tadi ah ha, Macam tu Okay faham eh? Ha. So kita nak design yang beam ni kan Jadi kena ni Tapi apa tujuan kita Kita tadi kita kata kita nak Kita punya beam ni tadi Dalam bentuk kilo newton per meter Maksudnya kita kena remainkan meter tu. So per meter yang mana kita nak remainkan? Kita akan remainkan yang per meter untuk 8.5 ni. Eh, jadi janganlah kali 8.5. So bermakna kita buat 4 kali 3.75. Ha, macam tu. Dan kita dapatlah 15 kN per meter. Ha. Okay. Lepas tu sekarang permanent pula. Permanent action. So permanent action dalam soalan ni tak cakap apa-apa langsung pun. Okay. Tak ada bagi tahu tak mention apa-apa. Tapi kita kena ingat. Dia antara permanent action ialah safe way. Campur dengan yang dia bagi. Eh, mungkin macam kita sebenarnya bincangkan uh, dulu, dia mungkin antaranya ialah finishes. Eh, campur dengan apa-apa lagi lah, benda yang mungkin dia akan highlightkan. That is a permanent action. Okay. Uh. So sekarang finishes pun dia tak bagi tahu jadi kita boleh cancel memang tak tahu nilai dia tak tak, tak abaikan saja. So kita kena consider safe sebab dia tak bagi tahu tu tapi kita tahu that cross section apa semua. Okey. So for the concrete kita tahu untuk concrete ialah 20 kN per meter cube. That is the density untuk konkrit. Ya, eh, 25 kN per meter cube. So, kita tengok kat sini maknanya untuk safe weight ni, untuk safe weight kalau bagi slab apa yang kita ada ialah kita akan ada 25 kali dengan kita ambil lah yang ni. Ah, yang tu. Eh, hilang terus awak. Okey, ambil yang ni. Jadi maksudnya 25 kali dengan apa? Kali dengan 3.75. Kali dengan 0.15. Ha, so kita dapat kat situ 14.06 kilonewton per meter macam tu. Lagi apa lagi kita ada? Kita ada yang dekat web tadi tu. Ha, so web tadi 25 kali dengan ha, yang ni pula lah. Yang ni. Jadi kali dengan 0.4 kali dengan 0.3. Dan kita dapat kat situ 3 kilonewton per meter. So finally kita campurkan kita dapat 17 kilonewton per meter. Eh, 13.06 lah. Okay. So, sekarang kita dah ada untuk variable, kita dah ada untuk permanent eh, untuk permanent. So, bermakna kita boleh carilah our W is 1.35 GK plus 1.5 QK. Eh, iaitu 1.35 kali dengan GK 17.06 <coughs> tambah dengan 1.5 kali dengan 15 eh so kita dapat kat situ berapa 45.53 kilonewton per meter so dah habis belum aa, tak habis lain lagi kalau ikut kan ini baru loading kan ah ni loading so analisis pula ah baru pergi ke lima analisis pula patutnya so analisis dia nak apa ah diikutlah pada cara apa kita nak guna kita nak gunakan form apa tu sama ada kita nak gunakan ah apa Bukan namanya Uh, moment distribution ke kan uh, itu antara analisis yang kita boleh gunakan lah so antara yang lain kita mungkin boleh gunakan yang code bagi itulah uh, macam tu kan uh, ini. tapi uh, ikutlah kepada sebab dalam syarat kita ni kita ada three span, Okay boleh, lepas tu kita ada Load yang sama, okay boleh Uh, dan kita ada span yang lebih kurang sama. Okey boleh. Jadi maksudnya kita ada kat sini lah. Jadi kalau yang macam ni biasanya you gunakan yang, yang BS8110 punya table ni. Kat sini dia akan bagi 0.09 FL. Sini dia bagi 0, negatif 0.11 FL. Yang ni dia bagi 0.07. 0.07 FL Sini dia bagi kos, negatif 0.11 FL lah sebab dia masih outer support. ya uh, yang ini dia bagi 0.09 FN. So continuous beam ni bermakna kita kena design kat semua tempat ni kalau ikutkan. Maknanya ha, paling-paling minimum kita kena design kat tiga tempat. Iaitu pada mid span yang N punya, yang outer, outer end span ni 0.09 dan juga kat semua mid kita 0.07. Uh. Ha. Lepas tu kita kena juga design untuk hogging ni pula. Maksudnya kita ada hogging dan kita juga ada sagging kat sini kan. Oh, jadi kita kena design kat both ni lah. Macam tu. Okay F dia. F ni macam mana? F ni dia mesti dalam bentuk kilo, kilo newton unit dia. Jadi maknanya dalam case kita ni F kita ialah 45.53 kena kali dengan 8.5 lah. Ha, kena kali dengan 8.5 dan kita dapat kat sini nilai dia 387 kilo newton. So unit dia dalam kilo newton. Lepas tu barulah oh boleh masuk kat sini. M eh, bolehlah cari macam contohnya kita cari M sama dengan 0.09 FL. So bermakna 3 uh, sorry. Bermakna M ialah 0.09 kali dengan 387 lepas tu kali dengan 8.5 dan kita dapat kat sini uh, nilai dia 296 kilonewton meter. macam tu. V pula contoh je kita ambil. Okay kalau V pula macam mana? V dia macam tu kan? Tu, itu, gitu. So yang dua ni 0.45F. Yang ini 0.6F. Yang ini 0.55F. Ha, macam tu. Sini 0.55 lagi lah. F. Okay. Lepas tu yang ini 0.6F. Yang ini 0.45F. Ha, macam tu lah. So V ni kata kita ambil yang 0.6 ni. 0. 0.6F lah contohnya. So kita carilah 0.6 kali dengan 387. Dan kita dapat nilai dia dalam 232. 232 kilo Newton. Dan lepas ni proceed lah dengan design kita. Design bending dan juga shear. lah shear. Okay. Alright boleh? So that is a beam lah. Jadi kan untuk beam ni maksudnya kalau kita tengok cross section dia kenapa eh, kita kena ingat yang eh, ni ni bukannya cross section cross section untuk nak design ni. Ini maknanya beam kita lah. Eh, maksudnya uh, sini A, sini B, sini C, sini D kan. So kita kena divide apa? Kita kena provide longitudinal reinforcement along the beam ni lah. Along the continuous beam ni. Sebab ni adalah continuous kan ada continuous beam. Ha, tapi kita tahu dekat dekat apa hogging ni tadi dekat B dengan kat C ni dia ada moment yang bertindak dekat atas. Eh? Ha, dia hogging, moment bertindak atas. Jadi maksudnya dia akan jadi apa? Dia akan jadi atas ni adalah tension bawah yang akan jadi compression. Kan? Uh, untuk hogging ni. Kan? So bermakna kita kena letak channel enforcement tu kat sini lah Haa gitu kat atas tu Untuk tak mengelakkan berlakunya crack pada support B dengan D sebab dia dah Dia naik kan ni 0.11 Besar tu nilai dia 0.11 dia lagi besar daripada kat mid span Mid span 0.09 ini 0.11 sebenarnya nilai dia lagi besar Jadi kita akan letakkan enforcement dekat sini macam Okay ada apa-apa nak tanya soalan? Kalau tak ada soalan, saya bagi soalan. Okay, saya dah set kat dalam you future, eh, iaitu untuk you buat lagi semula soalan ni. Eh, disebabkan kita minggu ni kelas kita uh, banyak dah tak ada. Uh, kita dah dah skip banyak kelas. Eh, kita daripada daripada tiga jam uh, yang kita berjumpa ni, dalam satu jam ni je. Lepas tu, uh, dua jam lagi hilang huh, kan uh, jadi sebagai dua jam for the replacement of the class tu saya bagi latihan untuk buat yang ni balik semula cuma uh, saya nak suruh you buat untuk bimbing yang lain lah kalau tadi cross section kita tadi uh, kita ada cross section yang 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 mana ha, uh, ni kan uh, kita ada cross section yang bentuk T-beam kan uh, so mungkin soalan tu saya rasa saya suruh yang nombor lima kot Anu lima. Jadi maksudnya kena buat yang album pula. Tapi kira lah balik semula. sebab bila dia dah berubah aja sifat dia tu, Automatik dia akan berubah semua. Maksudnya you kena, mungkin sketch of beam ni dia tetap sama. Tapi dari segi sketch of cross-section dia akan berbeza lah. dan juga dari segi transfer of load ni pun akan berbeza. transfer of load yang ni akan beza. Banyaklah beza. Uh, lepas tu kalau you nak kena cari gain untuk AA dan uh, BP punya cross section ah. Uh. So semua-semua yang saya ajar ini ni petang ni akan uh, dia buat balik semua. Tapi saya bagi masa lama lah juga sampai segera kita jumpa lagi sekali. Iaitu sampai 2.5. Uh, so, untuk you buat dan submit lah dalam future sebagai replacement of the attendance untuk lagi lagi sekali. Untuk kelas esok lah sebenarnya. Okay. So kita dah week yang ke ke ke, ke kelima yang ni. Okay. Kita ada minggu kelima yang ini. Lepas tu kita lepas tu minggu depan kita cuti satu minggu. Lepas tu minggu ke enam nanti kita akan ada topik tuition. Itu pun lagi sekali lah maksudnya kita akan ada isu juga disebabkan oleh hari Kamis kita cuti nanti. Hari Wesak. Jadi maksudnya awak dah hilang lagi dua jam. Disebabkan kelas UI hari Rabu cuma satu jam. Uh, tapi so Jumaat tu dua jam dah hilang. So sama ada tengoklah kita sempat buat ataupun kita mungkin replacekan uh, hari Kamis tu kepada hari lain lah sebab takut tak sempat nak cover. Eh? Ah, tapi apa-apa hal hari Rabu tu kita memang confirm mesti ada kelas lah. Yang satu jam tu saya terang untuk kita coverkan untuk topik torsion. Eh? So untuk topik maksudnya the beam sampai continuous sampai French beam maksudnya kita dah cover kat sini. That's why saya bagi lagi latihan yang ini untuk nak make sure yang you betul-betul really understand bagaimana daripada satu floor plan you nak come out nak keluarkan dengan bentuk sketch of beam dia macam mana cross section dia macam mana uh, kena calculate effective P dia macam mana lepas tu uh, macam mana nak kira loading itu penting semua ni dan analisis dia juga dalam bentuk uh, dalam bentuk continuous beam punya analisis lah adalah dalam continuous BP analysis dan selepas daripada ni maksudnya dia dah patut je dah boleh tahu dah the flow je design pending maknanya kita cari nilai K, cari nilai tengok dia single ke dia double ke apa semua benda-benda tu lah benda, -benda, benda tu yang yang uh, saya tak ada tekankan lagi lah sebab maksudnya it should be sampai peringkat ni kalau you clear sepatutnya untuk design tu dia lebih mudah untuk kita sebab design tu dia lebih step by step dan kalau waktu exam pun dia dibantu dengan formula-formula uh, yang ada dalam appendix yang ni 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 kerana formula dia tak ada dalam appendix melainkan you kena faham macam contoh nak cari safe way kan ataupun macam mana you nak identify mana satu be actual dengan be effective uh, ni dah macam formula be effective tu ada dalam formula dalam, dalam sepatutnya ada dalam dalam ni pun tak ada kan Sepatutnya kalau dibagi sepatutnya dia ada lah. Ada ada okey. Untuk be efektif ni ada dibagi. Dalam appendix. So tapi macam mana nak guna you kena faham lah sebab dia mesti akan kena bagi kat you nak design macam mana sebab kat dia continuous beam adakah you nak kena design dekat end span ataupun you nak kena design dekat mid span uh, macam tu. Maksudnya nak kena guna 0.85L ataupun 0.7L. So benda-benda macam tu you kena betul-betul faham. Apa benda 0.85, apa dia 0.75. Once you dah faham benda tu maksudnya bila dapat soalan tu you dah boleh keluarkan all the data macam ni lah. Information-information ni kita keluarkan data dan kita buat analisis and then baru kita start design. Macam tu. Okay, so latihan tu saya bagi, itu kena buat as a replacement of the attendance. Maksudnya kalau kata siapa tak hantar tu, saya consider sebagai dia tak datang lah ha, untuk satu hari esok. Uh, ha, macam tu. Itu saja. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tak ada, doktor ada ya, dah petang ya. Okey lah so kalau tak ada apa-apa tak apalah hari ni memang saya record lah kita punya recording ni disebabkan saya consider memang mungkin apakah ramai yang ada masalah internet ke apa ke untuk kita untuk saya share jugalah nanti. Okey so itu sajalah kelas kita untuk hari ni. saya ucapkan saya Raya. apa tu apa ni, amalkanlah apa pergi ni ziarahi kan ha, saudara mara pemaaf-maafan ha, macam itulah apa sajalah yang boleh dapat sunnah-sunnah hari raya tu ha, cubalah amalkan okey kalau yang bagi anda muslim tu dah tak ada tak lawan kawan kan ha, mana yang islam uh, yang muslim tu pergi beraya raya kan untuk ha, sama-sama nak meraihkan keseronokan tu semua ha, uh, saya minta maaf kalau ada salah silap semua kita jumpa lagi uh, uh, minggu selepas hari raya tu lah